Assalamualaikum guys, welcome back to my YouTube channel. Jadi dalam video ni kalian nak buat satu tunjuk ajar tutorial untuk membuat satu produk ni yang boleh memberi manfaat kepada diri sendiri, keluarga, masyarakat, agama dan paling penting sekali ialah alam sekitar. Produk yang kita nak buat hari ni ialah tabung kitar semula.